Malaysia, Berita Perdana kami teruskan dengan prosiding kes penyelewengan dana 1MDB melibatkan Datuk Seri Najib Tun Razak. Bekas Perdana Menteri itu pernah memberitahu Jemaah Menteri dalam satu mesyuarat pada tahun 2010 bahawa putra mahkota Arab Saudi, Sultan Abdul Aziz Al Saud, menderma kepada badan amal Yayasan 1MDB. Perkara itu dimaklumkan saksi ke-11 bekas Timbalan Ketua Setiausaha Jemaah Menteri Tan Sri Mazidah Abdul Majid di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Tan Sri Mazidah juga memberitahu Datuk Seri Najib meminta Jemaah Menteri agar tidak menghebahkan sumbangan tersebut. Anggota Kabinet dimaklumkan oleh Datuk Seri Najib bahawa dia sedang melakukan perbincangan rasmi dan tidak rasmi dengan pihak tertentu di negara-negara Timur Tengah. Dan menurutnya, putera mahkota Arab Saudi berkenaan bersetuju menderma kepada Yayasan 1MDB. Namun meminta agar sumbangan tersebut tidak diumumkan. Datuk Seri Najib juga memberitahu kerajaan harus lebih kreatif mencari sumber dan peruntukan di luar kerangka pendapatan kerajaan. Dan itu antara sebab Yayasan 1MDB ditubuhkan terutama untuk memperluas program dan projek sosial. Proceeding bersambung esok.